Jadi semalam saya menerima satu keratan video sewaktu sesi soal jawab program Cakna Madani yang amat berhormat Perdana Menteri di UKM. Seorang pelajar menyentuh tentang uh, lepasan SPM yang tidak melanjutkan pelajaran dan beliau bertanya, ini soalan daripada pelajar tersebut ya. Beliau bertanya, apakah inisiatif dan langkah isu pendidikan negara terutamanya pendidikan menengah dan rendah. Itu soalannya. Apakah inisiatif kerajaan berkaitan dengan pendidikan menengah dan rendah? Jadi saya nak kongsikan jawapan yang amat buah amat pada menteri ya. Ini saudara-saudari boleh tengok sendirilah tapi saya nak kongsikan factual. Ini semua fakta ya. Boleh dengar faktanya. Dalam konteks ini juga dah boleh tengok dalam media pun soalan jawapannya telah ada. Dengar ya. Eh? Lebih serius, ya. Soalannya tentang apa inisiatif kerajaan? Sorry, sorry, sorry. Ini lepas COVID dan kerana politik yang tidak dan tidak ada jelas. Bagaimana boleh ada Menteri Pendidikan ketika itu yang tak boleh pantau anak-anak yang tak ambil periksaan 30 ribu? dia hanya memerlukan hadirnya Fadlina sebagai Menteri Pendidikan bau ini masalah di sini tapi dalam keping-keping dia tak sebut perkara ini bagi saya 30 ribu orang perkara yang serius Okey, saya tunjuk ini nak buktikan bahawa apa yang saya nak cakapkan ini adalah uh, berdasarkan uh, fakta apa saya nak cakap ini berdasarkan fakta itu apa yang disebut oleh yang Amat Perdana, uh, Perdana Menteri semalam pertama sekali dari mana datangnya RM30,000 ini saya tak pasti daripada mana datangnya RM30,000 ini uh, saya tak pasti saya cuba dapatkan maklumat-maklumat yang ada untuk melihat kat mana asalnya RM30,000 ini So kalau kita lihat kat sini 14,858 calon tidak duduki SPM. Jadi sekarang ini bila Perdana Menteri uh, menyebut 30,000 daripada mana datang data ini siapa tipu siapa. Sama ada Menteri Pendidikan menipu Perdana Menteri saya tak tahu. Atau Perdana Menteri bercakap sendiri tanpa merujuk mana-mana fakta. Jadi sebab itu dalam konteks ini pendidikan ini dia tak boleh politikkan. Talk about facts. Bercakap tentang fakta. Ini bukan nak kenakan siapa nak sindir siapa. Itu satu. Yang kedua, Perdana Menteri berkata, Menteri Pendidikan pada waktu itu tidak pantau anak-anak yang ambil periksa. Dan hanya Fadlin, bila Fadlin dah masuk, dia bongkar. Bunyinya macam Perdana Menteri nak kenakan saya. Seperti mana yang disebut dalam media tadi. Cuma mungkinlah, ya, kalau dia nak kenakan saya pun, semaklah fakta dahulu. Semak fakta dahulu. Dalam konteks ini, peperiksaan bertulis SPM ini senarai uh, tarikh peperiksaan SPM. Peperiksaan bertulis uh, SPM ini bermula pada 20 Februari hingga 18 uh, uh, hingga 15 Mac dan sebelum itu peperiksaan amali. Peperiksaan ini berlaku bukan waktu saya. So, macam mana saya nak pantau yang kata menteri pada waktu itu tak pantau 30,000 tak ambil peperiksaan. Ya, dia sepatut tanya menteri pada waktu itu yang mana yang Muhammad Fadlina sendiri, menteri PKR sendiri. Sebab itu saya kata dalam konteks ini kalau dah bermula nak politikkan sesuatu politik ini, kita boleh main politik. I can do this. Ya, saya boleh main politik, boleh sentuh hari-hari berbagai perkara berkaitan dengan politik dalam pendidikan. Jadi nak kenakan saya yang terciduknya menteri pendidikan PHDAPBN sendiri. Yang ketiga, Perdana Menteri kata perlu hadirnya Fadlina baru bongkar tentang data yang tak ambil periksa ini. Maknanya dengan datangnya Fadlina barulah data ini terbongkar. Seolah-olah sewaktu saya ini saya cuba menyorok jumlah calon yang tidak hadir. Jadi saya ni orang berfakta, saya bercakap hanya dengan fakta. Kalau Perdana Menteri tak buat homework nak bercakap saja, saya minta Perdana Menteri rujuk. Satu kenyataan media yang dikeluarkan oleh Lembaga Peperiksaan pada 16 Jun 2022. Ini kenyataan media yang dikeluarkan oleh Lembaga Peperiksaan 16 Jun 2022. Pada waktu itu pun kita sebut jumlah calon yang tidak hadir uh, dalam uh, SPM itu uh, seramai 10000 orang. Itu kita sebut. Kita sebut dengan jelas jumlah calon yang tidak hadir dan pada waktu itu pun media pun pick up perkara yang sama. Jika kita lihat 10681 calon SPM tidak hadir. Jika kita lihat lagi 10681 calon SPM tidak hadir. Tidak ada soal saya nak sorok, tidak ada soal menteri baru datang baru bongkar jumlah calon yang tidak menduduki peperiksaan SPM. Dan gambaran yang cuba diberikan adalah seolah-olah kita tidak ambil tahu dan menyebabkan uh, jumlah calon yang uh, tidak menduduki SPM ini tinggi dan jika kita lihat datanya ini data fakta tahun lepas 10000 calon tak menghadapi tak mengambil perperiksaan per SPM untuk tahun 2021 2022 14000 ikut persentase pun 2022 lebih tinggi jadi kalau nak main politik nak politikan berapa ramai calon boleh tetapi itu bukan keadaannya kerana apa kerana pada waktu saya di kementerian sendiri kita melihat satu persatu. Kita membuat analisa apakah sebabnya calon-calon ini tidak menduduki peperiksaan SPM.